Tempat-tempat memang kita bagi tumpuan untuk pemantauan daripada pegawai-pegawai saya yang daerah tu Balaja. Dia akan pantau kawasan-kawasan tu. Kerana kawasan tu boleh dikatakan kerap kali berlaku banjir. Dan kita juga pastikan pemindahan sementara, pusat pemindahan sementara di sana yang paling terdekat ya untuk pemindahan. Dan ini sebagai persediaan awal kita.